Busco. Ok lah, assalamualaikum. Ok, hari ni Pak Mung tunggung casting dekat Super Takir. Jadi hari ni Pak Mung nak tengah land base jigging. Nampak air pun boleh tahan juga comel. Ni dia. Ok lah, hari ni Pak Mung nak start casting dulu. Ok lah, nak tahu ikan apa Pak Mung boleh. Jangan lupa tengok sampai habis video Pak Mung dah. Sekali lagi, jangan lupa tekan subscribe. Ok, jom. Grand any fish dengan Asihu Mazu Adnang buat. Okey, ni Asihu Super Mazu kita buat. Okeylah, jom. Ada jeep yang lebih besar. Ha ni. Ni jeep 10 grand. Masak Pak Mung nampak ada ikan besar sikit tadi. Tapi jauh sikit. Jeep 3 grand tadi tak sampai lepa. Okey, Pak Mung tengah 10 grand. Mungkin sampai lepa dekat ikan tu. Yalah, kita tengah ada. Ikan kunyit. Thank you.
Wow. Dah kunyit lagi. Ni kasar sikit ni. Boleh lah, dah tak ada. Ikan kunyit lagi. Ini hari ikan kunyit. Wow, keruhnya air dalam. Mana ni? Baru nak main keluar dalam. Tapi keruh nak blok. Yalah, kita tengah blok dalam blok. Oh, patut netuk. Digulung kat cincin. Aduh. Uji jik sete. Tak ajar di sana gini. First time ni tali netuk. Tengok siapa. Wah. Pop Mo Fishing. Pop Mo Fishing. Jangan lupa subscribe. Ini sipu kita ni. Ini sipu saya. Daus. Banyak. Eh. Sipu. Sipu.